di Kedah seorang ibu tunggal antara 17 individu yang ditahan kerana terlibat dalam aktiviti penagihan dadah. Ia hasil sebuan yang dilakukan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK yang menyasarkan 12 lokasi panas aktiviti penagihan dadah sekitar daerah Kuala Muda. Ketua Pegawai AADK Daerah Kuala Muda, Arnida Ishak berkata, dalam operasi di kampung belakang Taman Sri Putra Bakar Ara, dua lelaki dan dua wanita termasuk ibu tunggal yang bekerja sebagai tukang cuci rumah ditahan. Operasi selama 14 jam berakhir 11.30 malam tadi turut menahan 20 individu untuk pemeriksaan kerana dipercayai terlibat dalam aktiviti penagihan dadah. Bagaimanapun, tiga daripadanya dibebaskan selepas negatif dadah.